Hai semua. Okey, hari ni saya nak tunjuk Ssodd 5.5 liter stand mixer yang saya baru beli 2 hari lepas. Sekejap je dah sampai. Okey, tu dia. Cantik kan? Okey, saya pilih gold sebab kenalah dengan dapur saya ni yang brown-brown. Okey, yang ni dough hook untuk buat roti, untuk buat donat. Bolehlah pakai dough hook ni nak buat dinner rolls ke. Next, bitter. Yang ni tepung, air. Bolehlah dia kacau-kacau. Next, silikon bitter. Yang ni untuk tepung, butter, gula, telur. Okey, tapi kalau benda liquid sangat, I think it will splash mana-mana semua, everywhere. Ni whisk, biasalah. I think minimum 3 telur untuk whisk tu. And whisk bolehlah pakai untuk butter and all that. Mesin dia okey, kukuh. Rasa plastik dia solid lah. Okey, dia ada lid tu, boleh tutup supaya tak mecik bila pakai mixer. Kaki dia suction cup. Ada few suction cup kat bawah tu, jadi mesin dia tak gerak bila pakai, dia tak bergegar-gegar. So overall happy sangat. Kita test.